mendapat maklumat daripada sumber mengatakan terdapat kegiatan perjudian laga ayam di kawasan Buluka berkabut dalam itu berdindak atas maklumat tersebut dengan diketuai oleh saya bersama dengan 56 orang pegawai yang terdiri daripada GSD IPKKL dan juga bantuan daripada GSD IPDPC dan juga daripada Balai Kesihatan Mas telah membuat serbuan pada jam lebih kurang 3.45 petang. Modus operandi diorang, diorang bawa ayam masing-masing dan dia berlaku sesama siri saja. Dalam kesihatan awal ni, tiada penglibatan pengajur daripada luar. Kita dapat maklumat lebih kurang dalam masa 3-4 hari sebelum kebelakangan ini dan kita buat ikutkan untuk study area. Dan kita dapati dia hanya ada kira pada minggu pada hari Ahad saja. So, sebab itu pada hari ini, 24 bulan kita membuat result track buat. Kita akan membawa semua tangkapan ini ke IPDPC. Ya, di bawah GSD IPDPC. Dan semua tangkapan ini kita akan jasad di bawah Seksyen 72 Akta Rumah Diri Terbuka 1953 dan juga Seksyen 44 dan di Akta Datang 1953 dan juga di bawah peraturan 11 PKPPKP.